Main reskin. Okay. Mana satu kereta Ifah nak guna? Untuk lumba, untuk race ni. Warna apa? Purple. Warna purple. Okay, yang bawahnya. Wah, this one is kereta barulah. Cikgu baru nampak hari ni, okay? Okay, nanti cikgu tunjuk slide. Ifah baca, okay? Macam biasa, kalau Ifah baca sendiri, dua petak. Kereta ni gerak, alright? Okay, ready? Okay, now, read. Step, step, run. Okay, sekali lagi. Step, step, run. Can run. Can run. Okay, very good. Okay, two more, two boxes. Move. Okay, continue. E, get, check, run. Pass. Can. Can run pass. Okay, very good. Two more boxes. Move. Okay. Sambung baca. He is the best. Bagus. Okay, good job. Satu, dua. Okay. Mau lagi baca. He see the best is class. Okay, sekali lagi. He. He is. Is the best. Ni kelas. Ini apa? Kita baca ni yang ni. Ni kelas. In. In kelas. Okay, very good. Okay. Tuan tu. Okay, dah nak sampai dah. Okay, baca ni. Clap, clap, clap. Okay, very good. Okay, one, two. Okay, finish. Okay, good job.